Umur 25. Saya menginap SLT, Sistem Lupus Erythematos. Rasanya dah 5 bulan yang diketahui, 3 bulan yang macam tak ketahui lagi lah. Lepas tu saya dapat tahu saya sakit SLT. Simptom dia berat badan, berkurangan secara mendadak. Rambut saya gugur. Lepas tu dengan naik pimple-pimple semua tu lah, hitam-hitam, merah-merah, semua dia naik kat muka, kat badan, kat tapak tangan, kat tapak kaki, semua naik. Lepas tu demam, sakit sendi. Lepas tu lemah-lemah badan. Saya bila dah lemah, saya pergi hospital lah. Bila check, doktor detect SLT. Lepas saya detect SLT, doktor transfer pergi hospital sedang. Lepas tu saya masuk hospital sedang, saya koma 2 hari. Doktor cakap 50-50 lah, hidup kena mati lah. Lepas tu dia masukkan satu ubat. Dan kira ubat tu buat macam darah lah. Buat saya tak sedar, tak kenal orang, semua tak kenal. Then bila dia masuk, saya sihat kali. Tapi saya kena buat ambil tisu buah pinggang dengan MRI untuk otak saya. Lepas tu saya dah tu mak saya search internet nak tahu pasal SLD. Lepas tu nak cari supplement lah untuk saya makan lah, untuk membaik balik. Lepas tu saya jumpa dengan abang saya, Kak Faiz dengan Abang Azmi. Okay, mak saya call. Lepas tu dia datang rumah lah. Datang rumah, bagi tahu SLD. Okay, saya ambil SLD. Lepas saya ambil 2 pagi, 2 malam. Lepas saya ambil, alhamdulillah, sendi-sendi saya yang sakit semua dah okey lah, tak berapa sakit. Lepas tu semakin kurang-kurang dan sihat lah sampai sekarang. Okey, sebab saya ambil tisu buah pinggang, sebab buah pinggang saya bocor. Tu sebab doktor ambil lah, nak tahu tahap berapa, agak teruk lah. Masa tu tahap 3 tak silap ni lah. Tahap 3, lepas tu bila dah ambil tisu buah pinggang tu, saya ambil SLD. Lepas 3 bulan, doktor cakap dah normal balik buah pinggang saya. Doktor cakap sebenarnya dalam masa setahun nak bagi buah pinggang tu back to normal lah. Tapi cepat lah, tapi saya tak bagi tahu doktor lah, saya pakai SLD. Lepas tu saya cakap, saya senyap je lah, saya cakap tu. Lepas tu saya terus ambil SLD sampai sekarang dah 4 bulan. Belum tu saya nak tahu, penyakit SLE yang dihadapi ni adakah daripada genetik ke? Daripada, tahu tak daripada semua? Dia bukan pada genetik. Dia menyerang pada wanita ataupun lelaki. Lelaki kurang lah, tak banyak. Tapi wanita yang masih datang hit. So dekat sini kalau kita tengok balik, memang apa yang dikatakan tu betul. Daripada, maksudnya 9 hingga ke 10 kali ganda akan berlaku pada perempuan berbanding dengan lelaki. Dan ada juga dekat sini kita tengok faktor-faktor yang mempengaruhi SLD. Kita nak tahu datangnya daripada mana. Mungkin ada 5% hingga ke 10% datangnya daripada genetik, dan juga mungkin daripada persekitaran yang tidak bersih sendiri. So dekat sini, apa simptom awal bila tahu ada SLD itu? Maksudnya kesan yang dapat tahu SLE itu apa yang maksudnya pergerakan tubuh badan, sistem metabolisme badan. Saya punya badan jadi lemah, flat. Sebab selama ni kerja dan lemah juga, tapi saya macam ambil tak kisahlah. Lepas tu bila dah terlalu lemah, dah tak larat baru pergi hospital. So hari first tu dah ada cerita ke daripada pihak hospital? Hari first tak ada. Hari kedua, dia sakit ke macam simptom ke macam permulaan macam tengok macam kena sihir tau. Macam kena buat orang. Berubat kampung pun berubat juga. Saya berubat juga. Takut macam ada ke terkena tu kan. Tapi last sekali dia kata pergi hospital. Takut sakit dalam. Lepas tu check 3 hari baru doktor dapat detect SLD. So untuk peringkat awal dengan makan SLD 4 biji 100 hari.
So 2 biji pagi, 2 biji malam. So 4 biji satu hari. Bila dah rasa kesan tu, peringkat awal rasa kesan rawatan daripada makanan tambahan yang kita ambil. Sehingga saya semput yang teruk sampai keluar hijau-hijau seminggu. Tapi lepas tu saya tanya upline saya, Kak Faiz, dia kata teruskan juga. Lepas saya terus, lepas seminggu dia okey. Itu adalah juga salah satu kesan rawatan yang dialami. So dekat sini kita tengok bagaimana penyakit SLE sendiri mampu untuk kita ubati. Sepatutnya untuk hari ini kita ada dua perkongsian SLE, tetapi salah seorang tidak dapat hadir pada hari ini, membuktikan bahawa produk SLE mampu untuk mengubati penyakit SLE. Terima kasih.